Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi ataupun cara nak buat kuih keria ikut resepi orang dulu-dulu dengan menggunakan dua bahan je. Kita guna ubi keledek dan juga tepung gandum. Okey, tepung gandum ni Cabi guna dalam 1 cawan, 1/3 cawan. Ubi keledek dalam 300 gram saja. Okey, kita akan dapat dalam 9 ke 10 kuih keria tu yang ikut sukatan yang Cabi buat ni lah. Okay, sekarang kita potong-potong dulu ubi keledek kita. Kita potong secara kecil-kecil sebab kita nak rebus dan kita nak cepat empuk. Okey, sekarang kita nak ke proses merebus. Okey, Cabi guna dalam masa dalam 20 minit macam tu lah proses merebus ubi ni. Okey, sekarang kita ambil bekas. Ini ubi yang kita rebus tadi, kita masukkan ke dalam bekas. Dan Cabi guna sikit aja, hujung-hujung sudu aja garam. Kita masukkan ke dalam bekas tadi bersama dengan ubi keledek kita yang tengah panas tu. Kita lenyek-lenyek sampailah dia lumat macam ni. Kemudian kita masukkan tepung gandum sedikit demi sedikit. Tujuan dia kita tak nak nanti dough kita menjadi keras. Jadi kita agak-agak aja ya. Kita masuk sedikit, lepas tu kita masuk sedikit lagi. Okey, Cabi tukar uli pakai tangan je supaya mudah nak membentuk dough. Okey, inilah dough yang kita nak. Okay, kita ambil talam dan talam ni kita tabur-taburkan tepung gandum. Tujuan dia adalah kita tak nak nanti kuih keria kita tu melekat dekat talam tu. Itu je. Okay, sekarang kita ambil dough tadi dan kita buatkan berbola ikutlah saiz apa yang kita nak. Kemudian kita buatlah lubang di tengah-tengah dia. Macam ni. Buatlah sampai dough tu habis. Okey, ini hasil yang Cabi buat lah. Cabi dapat dalam 9 biji kuih keria. Okey, sekarang kita nak ke proses menggoreng pula. Kita masukkan minyak dan apabila minyak dah panas, kita bolehlah mula menggoreng. Pastikan api tu perlahan je ya. Jangan kuat sangat, nanti kuih keria kita cepat hangus. Okay, dan kita balik-balikkan dia macam ni supaya bahagian bawah keria tu tak hangus. Okey, tengok apabila kita dah nampak kuih keria tu macam terapung kan. Tandanya kuih keria kita dah masak dan kita bolehlah angkat. Okey, sekarang kita ambil satu bekas dan kita blend gula pasir sehingga lumat. Macam ni. Sehingga halus. Okey, dan kita ambil kuih keria. Pastikan kuih keria kita dah sejuk ya. Dan kita buat macam ni. Salut-salutkan dia dengan gula pasir tadi. Tara, dah pun siap. Bolehlah siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah. Senang je kan? Selamat mencuba.